terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe, kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir. Jangan lupa nyalakan locengnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, hari ini King Siriti akan berkongsi kepada sahabat-sahabat semua tentang restoration motor apa ni? EFI King Siriti. Mana projek EFI lah. Sama dengan Arah ni punya ni channel. Boleh follow. Boleh subscribe. Channel Arah ni. Dia buat projek EFI juga. Jadi hari ni King Siriti nak pergi ke kedai rakan niaga Siriti lah. Untuk apa ni? Kongsian kepada tuan puan part 3. Mana episod yang ketiga lah. Tentang restoration. Pagi tadi King Siriti telah dapat gambar lah. Tim CDT Motorsport dia hantar gambar telah siap dicat. Nak tengok warna apa. Kalau dah tahu, tahu lah. Kalau tak tahu lagi, sekejap lagi kita boleh tengok lah. Kita boleh tahu lah kita punya apa ni, cat warna apa. Kita buat cantik-cantik punya macam motor tuan puan. Motor tuan puan King Siriti doakan yang belum restore, insyaAllah nanti ada rezeki boleh restore. Tak ada masalah kalau ada rezeki dapat tuan puan. Ada rezeki tuan puan tu, cepat dengan lambat tu, yang penting sabarlah. Betul, berusaha, doa, insyaAllah ada rezeki sahabat-sahabat semua. Nanti King Siriti akan bawa lah tuan puan ke bengkel tim Siriti Motorsport. Okey. Jadi tuan puan boleh tengok lah. Untuk enjin, King Siriti buat enjin selepas siap bahagian bodi lah. King Siriti buat bodi tu. Enjin ni bahagian tu lama sikit. Sebab nanti nak masuk blok lebih size dia daripada 56. Dan sprensah pun dalam proses custom lagi, buat yang baru, buat yang power ni, buat padu. Jadi perlu masa lah sikit nak buat motor-motor spek highway ni. Dalam kita dalam dunia modifikasi, kesabaran sangat penting lah untuk kita modifikasi. Kalau nak cepat-cepat modify ni, biasa tak jadi lah. Biasa kita nak A, dia jadi Z. Maksud dia, kita nak laju, dia jadi tak laju lah. Kalau kita nak cantik, dia jadi tak cantik lah. Jadi, bab-bab modifikasi perlukan kesabaran yang tinggi lah. Kalau nak cepat-cepat ni memang susah lah. Kan? Bandar Tawdu Razak, Jengka, Sungai Jerit. Okey, kalau sahabat-sahabat semua nak datang ke bengkel CDT Motorsport, boleh ke Sungai Jerit lah. Tapi adalah abang idola dia, abang idola Ajoy. Dia bawa motor Y suku dia. Abang aja dia buka bengkel dia. Kalau buka bengkel ni, dia dululah. Dia kira abang idola. Dia power, RZ dengan power. Motor Y dia power. Semua motor ada boleh buat power juga. Aja motor. Mana kira sifu tu? Dia adalah sifu King Siriti. Jadi King Siriti pun banyak belajar dengan dia. Yang tadi tu lah, yang naik motor Y Super putih ni. Itu adalah abang Ajoy, idola dia. Idola Jengka.
Jadi idola gadis-gadis. Ha, jadi facility kongsikanlah. Ha, kita dalam buat-buat motor ni kena sabar. Ha, jadi sistem gearbox facility buat full spec, mana full racing, gear daripada gear 1, gear 2, gear 3, gear 4, semua racing. Sebab kita nak pick up dengan top speed yang sepadu mungkin, yang boleh apa ni, motor King City dapat. Jadi bahagian bahagian motor ni King City buat yang ni dululah, yang asas dulu, yang penting. Bahagian EFI King City pakai ni lah. Absorber King City pakai yang jenis biasa, jenis oli lah, jenis biasa je pakai. Lampu mungkin akan masuk lampu skala. Tuan-puan rasa lampu apa yang cantik? Lampu biasa EFI ataupun lampu skala macam 1-5-Z mentol warna merah? Tuan-puan rasa mana yang lebih cantik? Jadi carburetor, untuk carburetor mungkin King City akan pakai carburetor Umar lah. Sebab carburetor Umar ni memang sesuai sangat lah kalau out spec tinggi-tinggi. Out spec 5.6 ke 5.3 boleh, tak ada masalah. Jadi King City pakai jugalah carburetor Umar Racing. Saiz mungkin akan masuk saiz 28mm. Saiz 28mm. Bahagian body dah siap-siap dah, alhamdulillah. Bahagian body tak besar, semua dah settle. Jadi kita buat ikut tertik lah. Kita buat yang mana ikut kemampuan kita. Kita tak mampu, kita buat cara tak mampu. Kita mampu, kita buat cara mampu. Jadi bersyukur je dengan jadi bersyukur dengan apa yang kita ada. Kita pakai benda yang kita ada, jangan ikut orang. Besok kita ada rezeki lebih, kita buat. Yang penting dalam hidup ni kena usaha. Usaha dan berdoa. Mana ada rezeki memang akan dapat. Kalau kita duduk je, payah nak dapat. Jadi kita kena usaha cek rezeki untuk dapatkan apa yang kita mahu. Macam tu lah. Sahabat-sahabat semua, jadi King City nak pergi ke Team City Motorsport bahagian spare part. King City nak cari ni apa ni, one set screw EFI. King City nak ambil lah, nak carilah one set screw, one set screw EFI Dream. King City pakai carbon set Dream, apa ni, body high power, engine high power, saja pakai carbon set Dream. Sebab dia cantik kat bahagian kunci je. Dia ada macam cap kan, dia ada macam ada cap, ada cap kat kunci. Kalau kat EFI power dia tak ada, dia kosong je. Tapi kalau cover set Dream ni, dia ada lah, dia ada cap. Jadi kalau macam tuan-puan restore motor, kalau skru tu elok, gunalah. Kalau tak elok, baru tukar. Okey, okey, tanpa membuang masa lagi, jomlah King City bawa tengok body yang telah siap dicat. Okey, jom tengok. Okey, kita dah sampai. Baru. Sudah sampai ke destinasi. Assalamualaikum, Kak. Salam.
Tadi kata tidak. Okey. Tadi dah. Oh, ini adik idola kita. Ha. Inilah body dia. Cantik bang, abang tembak tuki. Ha ah. Tuki. Alhamdulillah, body telah siap dicat warna hitam. Ada bling-bling lah. Okay, nak tengok bling-bling ke, kita kena pasang lampu lah. Tapi ni hitam kilat lah. Kalau nak ngecek, boleh lah. Datang ke sini, ngecek. Kalau tak tahu nak datang dia macam mana, boleh WhatsApp nombor facility di bawah kan. Ni abang idola kita. Bang, part 3 bang, part 3. Episode 3, episode 3. Episode 3 kan? Haa, episode 3. Kantoi aku. Tak apa. Oh, tanya aku, gila. Okay, ni restore motor. Okay, untuk episode 3. Kilat bosku. Ah, nampak kulit dia tu. Abang ni black apa orang panggil bang? Ha? Dia berkilat je ni, dia black apa nama dia? Black kata lah, sebab biasa talut baik. Oh ni clear, clear 2K eh? Clear 2K. Oh clear 2K dia kilat je ni lah? Ada talut clear, ada talut metallic. Oh metallic. Oh ni kira kilat macam hijau ni metallic lah. Ini bahagian bawah dia. Ini bahagian tongkat 2 bawah. Bahagian body. Bahagian bearing. Gantung kat atas. Bukan yang dekat awak. Dia macam mana? Baik. Yang dekat arm tu pun, yang dekat stand tu. Dekat stand belakang. Belakang ni. Dia gantung, dia stand dan dia boring belakang ni. Motor baru ni tu? Ya. Lepas tu dia gantung ni kan? Motor baru. Abang, saya tangkapkan baru lah, dua-dua senang. Tak payah. Okay, ini adalah sambungan untuk part 4.
untuk episod yang keempat. Okay, jangan lupa tengok.